Naiklah tangga ni. Tolonglah saya. Janganlah buat berat. Saya tak kuat sangat lah. Saya dah sampai atas lah. Sikit je lagi. Cepatlah. Wow. Alamak. Au. Sekarang kita dah kat bawah balik. Bunyi apa tu? Ni semua salah awak lah. Alamak. Emma, buat apa dengan geloncor ni? Patut kena simpan kat garaj lah. Saya nak tengok kalau dia okey je. Saya nak buang habuk dia je. Fuf. Memang berdebu lah. Emma, Papa kan dah cakap kat awak. Geloncor ni tak boleh main dalam rumah. Kat luar pula tak ada salji lagi. Letak dalam garaj balik sampai ada salji. Alah, Mama. Saya tak boleh nak tunggu lama sangat lah. Saya rasa Mama dengan Papa tak adil lah. Kenapa saya tak boleh naik geloncor? Saya tak nak garang sangat. Tapi mana boleh main geloncor dalam rumah. Turun tangga lagi. Mana boleh ni? Tak jadilah dengan geloncor tu. Memang bukan idea yang bagus lah. Alah, Emma, Simon patut cakap awak yang takkan menjadi. Kan bahaya. Alah, bila salji nak datang ni? Saya dah tunggu beberapa hari tapi tak ada salji lah. Alah. Emma, nampaknya awak kena tunggu salji turun lah. Barulah awak boleh naik geloncor. Sebelum tu tak boleh lah. Apa? Awak ni sama je dengan Mama dengan Papa. Saya ingatkan kita ni kawan. Awak kenalah support saya. Baguslah, semua orang tentang saya. Tak boleh geloncor dalam rumah. Saya rasa tak adil lah. Alah, kalau Emma dia fikirkan benda, mesti dia nak buat benda tu terus. Mesti ada benda kat sini yang saya boleh buat jadi salji. Kat dapur tak boleh pula. Hari tu saya guna tepung. Tapi mesti Mama tengok saya buat apa. Kat atas tu ada benda lah. Ni kan krim shaver Papa. Saya kena panjat lah. Susah juga. Yeay, master panjat Emma dah berjaya. Okey, dengan krim shaver ni mesti saya boleh buat salji. Bau dia macam Papa lah. Saya suka. Saya nak bawa masuk bilik saya. Saya nak buat salji. Tengoklah apa saya ada jumpa. Ni krim. Bolehlah saya buat salji. Okey, saya tak pernah nampak lah. Mama Papa awak okey ke? Dia orang tak payah tahulah. Awak ni serius sangat lah. Macam Mama Papa. Saya nak kawan baru lah. Bila saya letak kat tangan saya macam ni, saya dah nampak ada salji. Tengoklah, memang banyak krim dalam botol ni. Wah, hebatlah. Bau dia pun macam Papa awak lah. Yelah, bau dia macam Papa. Dengan salji ni saya nak buat kawan salji. Saya nak buat snowman. Betul tu. Macam mana saya nak mula ni? Mula-mula dia perlukan badan. Wah, ni kaki dia. Besarnya. Mesti cantik snowman ni. Seterusnya, mula-mula kaki, sekarang bahagian atas badan pula. Wah, cantik. Dia dah besar lah. Tengoklah, dia hampir sama besar dengan saya. Akhir sekali kepala dia. Tapi, kena belah atas ni. Saya tak sampai. Mungkin saya boleh berdiri atas skateboard Yulian. Botol ni pun dah nak kosong. Kena guna yang tinggal ni untuk kepala snowman saya. Oh, sekarang dia dah siap. Yippee! Emma, snowman awak tu tak siap lagi lah. Dia kena ada muka dengan hidung. Oh, yelah. Macam mana kita nak buat ni? Saya rasa saya boleh cari benda kat dapur. Jangan sampai kena tangkap pula. Saya dah balik. Saya menyelinap kat Mama tadi. Tengoklah apa saya dah bawa untuk awak. Snowman awak akan dapat hidung lah. Tak boleh makan tau. Bukannya ada mulut. Rupa awak memang comel lah. Tapi ada benda tak cukup lagi. Awak tak ada mata lah. Saya nak lukis je dengan pensel. Sekarang awak dah siap. Tapi snowman, awak ni tak ada nama lagi lah. Awak nampak macam hidup lah. Saya kena namakan awak. Patut saya panggil awak Carroti ke? Sebab hidung awak carrot. Ataupun Olaf. Macam dalam movie tu. Ataupun saya panggil awak Comel. Sebab awak comel sangat. Awak bolehlah tolong pilih. Tekan butang I untuk undi nama yang awak suka. Itulah nama snowman saya nanti. Saya sayanglah awak snowman. Awak kawan baik saya yang baru.